Tuan Speaker, buat kali ketiga Tuan Speaker menolak usul yang saya bawa di Dewan Rakyat ini tentang tuntutan Sulu. Saya cukup hairan. Saya mau tanya dengan Kerajaan Persekutuan, sampai tahap apa yang kamu mau membolehkan supaya bahas ini dibolehkan? Tuntutan ini dibolehkan, dibahas dalam Dewan ini. Ini soal kedaulatan negara, bukan soal remeh-temeh. To what extent? Pasal Sabah kah kamu tidak peduli? Sebab ini Sulu dia tuntut Sabah saja, bukan negeri-negeri lain. Tuan Speaker, ini kali ketiga Tuan Speaker, saya mau tanya dengan kerajaan, kenapa kita hanya hantar stay of execution on the 12th of July, sedangkan final award arbitrasi itu keluar pada 28 Februari? Saya mohon semua MP-MP daripada Sabah dan juga MP-MP lain ini untuk berdiri. Mohon supaya usul ini dibincangkan, dibahaskan dari dalam Dewan ini. Ini pasal Sabah. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat Pulai, silakan. Tuan Speaker, kadang-kadang saya rasa... Yang Berhormat cukup. Yang Berhormat Pulai, silakan. Tuan Speaker, Ketua. Saya juga... Tuan Speaker. Menerima... Yang Berhormat, tolong. Sorry. Saya juga menerima usul. Ya. Saya ditolak. Ya. Dengan alasan bahawa sub judis. Ya. Tapi hari ini... Tuan Sri Ketua, well reported locally and internationally. Ya. Isu ini telah menjadi suatu perbahasan umum di peringkat lokal dan juga antarabangsa. Kalau sub judis, kalau Tuan Sri membaca surat khabar pada hari ini, dia dinyatakan oleh Tuan Sri Speaker Dewan Negara yang telah membuat satu komen, jangan bayar. Okey, sub judis atau tidak itu terpulang kepada mahkamah nanti. Tapi saya harap satu hujah yang konsisten. Saya bersetuju dengan kawan-kawan rakan-rakan yang berhormat yang lain supaya isu ini perlu dibahas. Dan kita bawa usul pun bukan untuk kita pertikai hakim di Spain atau di mana-mana. Kita mahu satu penjelasan, suatu clarification kenapa ini berlaku dan rakyat perlu mendapat suatu pandangan menteri yang menjawab dalam parlimen. Kerana ini isu penting yang melibatkan maruah negara yang perlu kita pertahankan. Jadi saya harap Tuan Sri Speaker, ya, itu kuasa Speaker untuk menerima ataupun menolak, itu kita hormat. Tetapi, we can consider. Ini bukan nak bincang tentang keputusan. Tapi, what actually happened. Dan rakyat perlu tahu kenapa ini berlaku dalam ke atas dua syarikat Petronas. Ini masalah kedaulatan dan isu integriti negara kita. Terima kasih. Terima kasih. Speaker, sedikit. Yang Berhormat Bukit Pelugu. Bukit Pelugu. Ya. Sekali lagi. Mic tak on. Oh, sorry. Hello. Tuan Speaker. Yang lain tolong offkan mic dulu. Silakan, Yang Berhormat Bukit Gelugur, silakan. Ya. Okey. Terima kasih Tuan Speaker. Saya juga telah pun mengemukakan satu usul berkenaan dengan isu Petronas ini dan ianya telah pun ditolak seperti usul-usul lain. Persoalan yang ingin saya timbulkan bukan saja seperti mana saya sokong apa Kota Belud telah pun menyatakan tadi, tetapi apa yang lebih penting adalah pengkritikan di sini adalah terhadap the AG's Chambers yang diketuai oleh Abang Tuan Speaker. Nah, sekiranya Abang Tuan Speaker akan dikritisis atas isu ini yang sudah tentunya akan berlaku, you are in a conflict of interest. You cannot decide this motion. With the greatest of respect, you are a lawyer. Ada dua jenis azhar. Azhar the activist and azhar the speaker. Kalau azhar the activist yang memutuskan ini, dia tidak akan memutuskan ini. Sebab ada conflict of interest. There is a clear conflict of interest in you deciding this motion. And I support, saya dengan segala hormatnya
menyokong apa yang telah pun dikatakan oleh Kota Belud. Tiga kali. Tiga kali. Ini kali ketiga kena reject. Tiga look what kali happened now. Motion ini telah pun persoalan ini ditolak. Ini satu perkara yang amat penting. Berbilion-bilion ringgit, Tuan Speaker. Berbilion. Why was a stay of execution given in so late? Betul. Adakah satu stay of execution itu sekarang berkuat kuasa? Semua persoalan ini perlu dijawab. That is why we are asking for this motion to be heard urgently. Tuan Speaker, I hope you reconsider your decision. Terima kasih. Terima kasih. Boleh, Tuan Speaker. Cukup. Maaf. Bagi saya buat ruling sekarang. Yo. Minta pertanyaan, Tuan Speaker. Tuan Speaker, can I just say something first, very briefly? Sorry. Terima kasih, Tuan Speaker. Last one. Ringkas, Yang Mohamad. Ya, betul. Okey. Satu, saya nak betulkan Yang Mohamad Kinabatangan. Ini bukan isu Sabah saja. Sebab perintah yang telah diperolehi akan menjejaskan semua aset Malaysia di luar negara. It's a Malaysian issue as well. Yep. Yang kedua, alasan yang digunakan adalah sub judice. Bagi saya dengan hormat, itu tak pakai dalam keadaan ini. Sub judice case apa? Case ialah di luar negara, di Spanyol, bukan di sini. Jadi tetap, Tuan Speaker, with all due respect, you cannot use sub judice. What we want to know, dengan izin, ialah apa yang berlaku daripada 2019 bila kes ini diketahui pada masa itu. Ada satu chapter dalam buku Mantan Peguam Negara yang menerangkan semua ini secara detail. Sepatutnya permohonan untuk mencelah dalam proceeding di Spanyol dan mengetipikan apa-apa yang berlaku di sana patut dibuat di awal 2020. Sebab mantan Peguam Negara sebut dalam buku, dia sudah mula persiapan pada masa itu. Tapi apa yang kita nak tahu sebagai Dewan yang mulia ini, ialah kenapa itu tidak berlaku. Jadi Peguam Negara sekarang yang ambil alih, iaitu Abang Tuan Speaker, perlu menjelaskan atau melalui Menteri, kenapa permohonan untuk mencelah dalam Spanyol, proceeding timbang tara atau arbitrasi di Spanyol tidak dibuat pada masa itu. Dan 2 tahun sudah lalu. Dan sekarang kita dan baru awal-awal tahun ini, perintah keluar untuk yang membolehkan pemohon-pemohon iaitu kumpulan Sulu ini pergi merampas atau cari aset Malaysia di luar negara. Somebody has to answer that. And why was putting billions of ringgit dengan izin of Malaysian assets at risk? That is nothing to do with sub judice. It is an explanation the kerajaan owes the people of Malaysia. So the reason you are giving, sub judice is not applicable. Speaker, sedikit tambahan. Cukup. Cukup. Maaf ya. Pertama sekali tentang Petronas dan asetnya di Azerbaijan. Sebenarnya pada sesi yang lepas, saya tak ingat bila saya telah pun mengizinkan satu usul tergempar juga di mana pelupusan aset di Azerbaijan itu dibincangkan. Ya, jadi ianya telah pun dibincangkan secara panjang lebar dan telah pun tidak diberi cukup, penerangan oleh Menteri Ekonomi. Tolong Tuan, jangan kacau saya bercakap. So itu telah pun diterangkan oleh Yang Berhormat Menteri Ekonomi pada masa itu secara panjang lebar, ya. Jadi semua orang tahu apa sebenarnya yang berlaku tentang aset Petronas di Azerbaijan, ya. Tuan Speaker, sekejaplah, Yang Mohamad. Nombor dua, tentang sub judice tu, saya menerima pandangan undang-undang yang mengatakan bahawa ianya sememangnya sub judice kerana terdapat satu atau dua proceeding yang masih lagi berjalan sekarang. Aturan mesyuarat amat terang dalam perkara ini dan saya terpaksa memakainya. Mengenai yang Muhammad Bukit Gelugur tentang conflict of interest, mengenai conflict of interest, saya menafikan bahawa terdapat apa-apa conflict of interest. Saya tidak pernah masuk campur dengan hal yang abang saya buat ni. Saya tak bercakap dengan dia pun. Saya tak pernah bercakap tentang soal kerja dengan beliau. Ya. Dan sekiranya
apa-apa yang akan berlaku dalam dewan ni yang akan menyentuh beliau, maka saya selalunya memang akan apa orang kata mengecualikan diri saya daripada membuat keputusan. Jadi itulah keputusan saya pada hari ini, ya. Terima kasih. Tuan Speaker. Tuan Speaker. Nampaknya Tuan Speaker, walaupun menteri sudah panjang lebar bagi tahu hari itu masa sidang lalu, tetap juga kan Petronas punya aset kena rampas? Iyalah, orang nak rampas kita. Orang akan membawa tindakan mahkamah sesuka hati mereka. Ya. Tolonglah. Please. Tuan Setiausaha, silakan. Tuan Speaker, pilihan 1 2022, rang undang-undang perhutanan negara pindaan 2022, bacaan kali yang kedua. Apa punya kerajaan ni? Tuan Speaker, sub judice kau sini kita bincang marriage. Tuan Speaker. You are misleading the dewan. Tuan Speaker. Saya persilakan Yang Berhormat Menteri untuk agenda yang seterusnya. Silakan Yang Berhormat. Tuan Speaker, peraturan mesyuarat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia. Tuan Speaker, yang dipertua. Peraturan mesyuarat. Saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Perhutanan Negara 1984 dibaca kali yang kedua sekarang. Tuan Speaker, sebelum Tuan kita teruskan. Ahli-ahli Dewan yang dihormati sekalian. Seiring dengan komitmen negara untuk terus memelihara khazanah hutan negara, Akta Perhutanan Negara 1984 atau Akta 313 merupakan satu akta yang memperuntukkan bagi pentadbiran, pengurusan dan pemuliharaan hutan. Tuan Speaker. Tuan Speaker. Sebelum pembangunan itu, perhutanan dalam negeri. Tuan Speaker, ini soal kedaulatan negara lagi penting lagi. Tolonglah. Duduk. Ini lagi penting. Silakan Yang Amat Menteri. Apa cerita hutan ini kedaulatan negara yang tercemar, Bani? Sabar dulu. Mana lagi penting? Ini dibuat bagi maksud menggalakkan keseragaman undang-undang. Jangan sampai sabar nanti pula terjadi baru kamu menggunakan. Berdasarkan fasa 1B perkara 76 lembagaan persekutuan. Apa yang lebih penting daripada hutan sekarang ni? Akta 313 telah diwartakan pada 31 Disember tahun 1984 dan diterima pakai oleh semua negeri di seluruh negara bukan hutanlah melalui inekmen perhutanan pemakaian mengikut negeri masing-masing. Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia JPSM dan Jabatan Perhutanan Negeri merupakan agensi yang aktiviti berkaitan dengan selesai isu ini melalui penguatkuasaan Akta 313 yang terpakai di Semenanjung Malaysia dan wilayah persekutuan. Tolonglah Speaker, stop. Sejajar dengan perkembangan sektor perhutanan, Akta 313 telah dipinda buat kali pertama pada tahun 1993 bagi membendung kegiatan pencerobohan hutan serta pengambilan hasil hutan tanpa kebenaran yang serius pada akhir tahun 1980-an dan awal tahun 1990-an. Tuan Speaker, Kota Blok. Secara amnya, stop. Pindaan yang dilaksanakan. Stoplah. Pada tahun 1993 melibatkan penalti dan hukuman yang minta jap. Ahli-ahli yang berhormat, saya dengar daripada belakang pun saya dengar tadi perbahasan ini. Oleh kerana arahannya untuk menteri menurunkan perbahasan, oleh kerana Kota Belud, saya bagi amaran. Kota Belud, you sit down dan kalau tidak saya akan teruskan dengan Wani dan meminta Kota Belud untuk keluar dewan. Saya minta. Saya tidak mau duduk. Sebab ini lebih penting. Ini soal tidak. Kota Belud, saya bagi warning dua. Tak. Kota Belud. Hutan pun soal rakyat.
soal negara. Speaker ada standing order, kena dengar dululah. Come on lah, takkan tak faham undang-undang. Tuan Speaker, ini soal kedaulatan negara. Keputusan telah dibuat. Saya minta bentara jalankan tugas. Saya meminta mengarahkan supaya Kota Belud dibawa keluar. Dua hari. Baik, terima kasih. Jangan. Arahan saya Kota Belud, sila keluar. Kota Belud, sila bentara jalankan tugas. Kota Belud, ikut arahan speaker. Ya. Tak boleh lah. Ya. Saya tak berangkan. Sementara Kota Belud, sila keluar dewan. No. Bentara jalankan tugas. Ya. Yeah. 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 Keputusan telah dibuat oleh speaker. Saya minta. Tak. Ya. Baik. Baik. Saya tak menangkan. Saya minta teruskan. Ya. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Saya ingin meneruskan, ini adalah tugas negara dan rakyat jelata, ya. Tuan Yang di-Pertua, mesyuarat Majlis Perhutanan Negara ke-21 Tuan Speaker, yang bersidang. Mana lagi penting kedaulatan negara ke hutan sekarang ni? Mana lagi penting kedaulatan negara ke hutan sekarang ni? Yang lalu bersetuju supaya Kementerian Sumber Asli dan Alam Kita mana lebih penting Sabah dan hutan? Kementerian Tenaga dan Sumber Asli serta Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia untuk menyemak semula dan memperkemaskan peruntukan-peruntukan dalam Akta 313 bagi menangani isu-isu penguatkuasaan dari balik perkembangan baru dalam sektor perhutanan negara. Tarik balik. Selaras dengan itu, sesi libat urus pindaan Akta 313 telah diadakan bersama dengan pihak tarik balik. Iaitu pihak berkuasa negeri, BPN, agensi kerajaan, badan bukan kerajaan. Peraturan mesyuarat, tarik balik. Dan telah melalui proses Regulatory Impact Assessment RIA yang diselia oleh Perbadanan Produktiviti Malaysia. Saya harap orang Sabah tengok perangai mereka ini. Pada akhir tahun 2019. Asyik Sabah kamu. Speaker, bagi saya. Undang-undang bagi saya tarik balik. Kedaulatan kami kamu tidak pertahankan. 1984 telah memenuhi kriteria RIA serta memperoleh Regulatory Menteri. Impact. This is my floor. Eh, ini soal Sabah yang Bapak Menteri. With permission, I know the law. Ini Tuan soal Tuan. Kedaulatan negara. Standing order, Tuan Speaker. Ini soal kedaulatan negara. Telah memenuhi kriteria RIA serta memperoleh. Eh, kalau minyak Sabah kamu mau. Dan penyata impak peraturan daripada MPC pada 2020 tarik. Tahun 2020. Tuan Speaker, standing order Tuan Speaker, standing order. Hey, ini soal Sabah. Yang Bapa Menteri. Lanjut je proses. Hasil kami kamu mau. 13. Standing order, standing order Tuan Speaker, standing RU order. Dan RU Pertahanan Negara pindaan 2022 telah digubal. Kau bagi dan diluluskan standing order, standing order. Jabatan Peguam Negara pada 3 Disember tahun 2020
dan seterusnya diluluskan oleh mesyuarat jemaah menteri pada 6 Januari 2021 dan mendapat kelulusan secara keseluruhan. Tuan Speaker, standing order, Tuan Speaker. Masih Sabah kamu mau? 79 standing order, pada 2 Disember 2021. Standing order, saya Tuan tak akan berhenti kecuali apa diarahkan Speaker oleh Speaker. Saya minta teruskan. Teruskan. Pindaan Tuan ke atas Speaker, standing order. Akta 313 pada kali ini bertujuan memantapkan lagi penguatkuasaan hutan dalam Tuan membentuk Speaker kegiatan pengambilan hasil hutan. Hasil Sabah kamu mau, kedaulatannya kamu abaikan. Dan pelaksanaan aktiviti pemeliharaan serta pemuliharaan hutan. Pindaan Akta 313 perlu dilaksanakan. Standing order, Tuan Speaker. Bagi memastikan kerangka saya pembangunan hutan dan saya mohon usul ini dibicarakan, dibahaskan dalam Dewan ini. Yang mencakupi aspek pencegahan pengambilan hasil hutan tanpa kebenaran, menambah baik dan standing memperkasa order, pengurusan kawasan hutan standing kekal order, Tuan Speaker, serta pembangunan sektor perhutanan standing, negara. Shut up, you sit down. Standing order, Tuan, Tuan Speaker. Tuan Yang Dipertua, saya akan menerangkan RUU ini standing dengan order, lebih terperinci. Standing order, Tuan Speaker. Standing order. Secara amnya, standing order, standing order. RUU perhutanan order, negara digubal bagi standing mencapai order, 5 objektif utama yang berikut. Pertama, mengawal proses pewartaan ini soal hak kedaulatan Sabah, hutan simpan kekal. Teruskan, teruskan, teruskan. Kedua, memantapkan penguatkuasaan hutan bagi membenteras kegiatan pengambilan hasil Tuan hutan Speaker, tanpa Tuan Speaker kebenaran. Standing ketiga, order, Tuan Speaker, standing order. Meningkatkan standing order denda dan hukuman standing serta order penalti tambahan bagi membendung kesalahan hutan yang merosakkan mana alam lebih penting sekitar kedaulatan negara ke atau hutan ni. Keempat, mengatasi isu kekaburan. Menteri ini siap. Saya dengar gangguan-gangguan yang daripada Sepangga dan Shalam. Saya minta supaya tidak mengganggu aturan yang telah berdekat. Kalau tak boleh, saya boleh bagi arahan sekali lagi. Saya minta Sepangga, saya minta you duduk. Tak. Speaker telah buat keputusan tadi. Saya bagi warning. Saya minta yang lain-lain duduk. Kalau tak, saya akan bagi minta ada banyak keluar juga. Baik. Sepangga, saya bagi keluar. Baik. Tak. Speaker dah buat keputusan tadi. Menolak dah usul ini. Ya. Walau macam tak berdasarkan, tapi keputusan telah dibuat. Saya minta maaf. Shalam, saya bagi juga warning. Sepangga. Minta teruskan. Tuan Speaker. Dengan izin. Dan yang kelima, menambah baik jadual yang terdapat dalam akta bagi memantapkan lagi pengurusan dan penguatkuasaan perhutanan. Tuan Speaker, dengarlah dulu. Keseluruhannya pindaan yang terlibat daripada 62 pasal berangkumi 8 bahagian daripada 10 iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 dan 9. Pindaan tersebut adalah seperti berikut. Pindaan Tuan bahagian Speaker. Satu permulaan. Pindaan bahagian ini melibatkan pasal satu yang mengandungi tajuk ringkas dan peruntukan tentang permulaan kuasa akta. Tuan Speaker. Pasal dua pula bagi bertujuan untuk meminda seksyen 2 akta 313. Bagi saya tarik dan saya diam hari ini baru, supaya kita boleh bahaskan bagi penetapan terima bagi usul ini. Perkataan dan ungkapan tertentu yang digunakan dalam akta 313. Bahagian pindaan bahagian 2 pentadbiran. Pindaan ini melibatkan fasa 3 bertujuan untuk memasukkan seksyen baru 3 kapital A dalam Akta 313 bagi memperuntukkan bahawa pihak berkuasa negeri boleh memberi kuasa kepada mana-mana pegawai Jabatan Perhutanan Persekutuan untuk menjalankan kuasa. You memalukan Dewan Rakyat. Bahagian 8 Akta 313 memalukan Dewan Rakyat. Berhubung dengan pasal 4 bagi saya tarik untuk kita bahas. Bagi kita tarik untuk kita bahas. Tuan Speaker, bagi kita tarik supaya kita dapat usul ini, bahas usul ini. Bagi saya tarik sekarang, saya bilang. Dengan Tuan Speaker, you are disgraceful to the Dewan. Duduklah, Menteri Pas. Diam. 1 Akta 313.
dan fasa 5 adalah bertujuan untuk meminda subsection 51 Akta 3. Dalam menteri dia baru membenarkan pengarah dan kuasa dan bagi saya tarik menteri duduklah orang tak dengarlah kepada mana-mana bagi pegawai saya tarik hutan. Kemudian saya menteri duduklah ini bukan dekat kawasan kapal hoi terima usul saya tuan speaker kita kat lampau 5 lah okey Alim Berhormat kalau rayuan ditolak peraturan 43 boleh dirayu. Peraturan di bawah peraturan 43 buat rayuan. Okey. Hantarkan kepada speaker. Baik. Buat masa sekarang saya nak minta diteruskan cuba agenda ni. Rayuan. Baik. Apa tuan mau rayu apa? Okey tuan diputua. Kali ketiga. Ya diputua boleh menghentikan saya. Apa? Pindaan di bahagian ini melibatkan fasa 6 bertujuan untuk meminda seksyen 10 Akta 313. Kali ketiga, Pak. Dengan memasukkan hutan Taman kali Negeri ketiga, sebagai pengelasan baru bagi ini. Hutan simpanan kekal. Fasa 7, ini adalah penting. Dengar, Shah Alam. Untuk meminda seksyen 11 Akta 313 bagi menghendaki pihak berkuasa negeri menjalankan siasatan tuan awam speaker. Atau public inquiry sebelum mengeluarkan mana-mana kawasan tanah daripada hutan simpanan kekal yang seringkali dibangkitkan oleh Shah Alam. Fasa 8 pula bertujuan tarik untuk meminda seksyen 12 Akta 313 yang menghendaki pihak berkuasa negara sabar kena pasti mana-mana kawasan tanah yang sama atau lebih besar daripada kawasan tanah bagi yang akan dikeluarkan untuk bawa bagi usul menggantikan ini, kawasan tanah itu sebagai hutan simpanan kekal sebelum pihak berkuasa speaker. Negeri mengeluarkan mana-mana kawasan tanah daripada sudah tiga kali Pak Speaker sudah tiga kali dan sudah tiga kali pemberitahuan pengeluaran kali, kawasan hutan simpanan kekal tersebut hendaklah disiarkan secara serentak dengan warta pemberitahuan penggantian kawasan ganti hutan simpanan kekal pindaan bahagian 4 pengurusan dan pembangunan hutan. Pindaan ini melibatkan fasa 9 bertujuan meminda seksyen 15 Akta 313 bagi membezakan kesalahan mengambil hasil hutan tanpa kebenaran. Ya, hasil hutan, hasil. Iaitu hasil utama hutan dan hasil sabar kamu mau. Hutan serta menaikkan hasil sabar kamu mau. Kedaulatan ke kami kebuangkan. Di bawah seksyen itu. Tarik melalui pindaan arahan, ini, mana-mana orang yang disabitkan melakukan kesalahan promotion, melibatkan akan hasil hutan utama ya, hutan hasil. Bernilai kurang daripada ya, 5 meter padu. Minyak lagi. Boleh dijelaskan tidak melebihi 10. Cerita pasal hutan, cerita pasal minyak. Tuan Speaker, bahas besok. Bahas besok. Melebihi usul ini bawa besok kita speaker. Manakala kesalahan melibatkan hasil utama kami, hutan kali ketiga bernilai lebih 5 meter padu kali ketiga boleh dipenjarakan di antara 5 tahun sehingga 20 tahun dan didenda di antara 100 ribu sehingga 5 juta ringgit. Selain mana itu, yang lebih pasal penting ini juga turut hutan memasukkan kedaulatan negara. Kesalahan berkenaan dengan pengambilan suatu tumbuhan darat. Suatu tumbuhan daratan yang dinyatakan dalam jadual ketiga kepada Akta Perdagangan Antarabangsa mengenai Spesies Terancam 2008 Akta 686 yang membawa hukuman denda dan tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak melebihi 7 tahun atau kedua-duanya. Anta marah juga mau dirampas satu ini betul. Tujuan untuk memasukkan seksyen baru 19 Kapitel A dengan memberi pengarah menteri kuasa boleh bagi berhenti dan dengar suara dewan ini atas arahan pihak berkuasa negeri. Fasa 11 bertujuan Tuan untuk meminda subseksyen ini kali ketiga sudah saya bawa usul ini tapi rejected. Untuk sekarang ini aset Petronas kena rampas. Bagi kamu mau tunggu apa sampai Sabah hilang dari Malaysia baru kamu mau bahaya datang di pertua. Tidak melebihi 12 bulan. Apa yang apa sampai tahap mana yang kamu perlu kamu prima bahas ini perlu disegerakan. Dengan menaikkan penalti ini soal kedaulatan negara bukan pasal hutan bah. Di kawasan lesen sebagaimana yang dikenaki di bawah. Come on, Tuan Speaker, bagi saya tarik. Bagi saya tarik, saya diam hari ini. Bagi saya tarik untuk terima usul saya. Bagi saya tarik. Sekejap. Minta saja.
Kota Belud, saya satu, saya telah buat keputusan tadi, Kota Belud telah pun tak boleh berada dalam dewan ini, satu. Tapi saya, dengar. Yang kedua, saya, dengar. Itu yang pertama, dengar. Yang kedua, saya boleh masih mendengar minta tarikh baru. Itu saya sebut tadi, peraturan 43, boleh menulis semula rayuan minta tarikh baru untuk dia pohon. Itu saja. Baik, saya dah bagi penjelasan. Minta Al-Ali Berhormat, minta sila duduk, kita teruskan saja. Baik, tulis. Sila tulis. Tuan Speaker. Hari ini boleh, dia saya mohon tarik balik dulu. Ya. Keputusan Kuala... Saya mohon tarik balik dulu keputusan Timbalan Speaker. Tuan Speaker. Perkenaan Kuala Belud. Kota Belud, Tuan Speaker. Beginilah. Sebab sudah tiga kali sudah saya bawa usul ini di Parlimen tapi kena reject. Jadi sekarang ini saya mahu Tuan Speaker bagi saya tarikh supaya usul ini diterima dan dibahaskan. Baik. Bagi saya. Baik. Ini Kota Belud. Kota Belud, saya yang chair masa perbincangan Menteri Ekonomi yang menjawab mengenai dengan isu-isu Azerbaijan. Saya yang chair pada itu. Dah dijawab dah. Ya, baik. Yang pertama. Jadi saya masih terus kekal, sila buat rayuan kepada Pak Berdiga. Saya tak boleh buat keputusan sekarang. Dia terpulang kepada speaker untuk menarikkan tarikh baru. Tuan speaker, yang untuk yang isu yang Azerbaijan yang hari itu, itu lain isu sekarang. Yang isu sekarang itu kedaulatan negara. Yang hari itu yang soal kedaulatan kita jual. Lain isu kedaulatan. Ya. Saya nak rujuk tadi, nak ada permohonan untuk tarik balik yang dua hari tadi. Okey, saya bagi dengan syarat Kota Belud kalau nak bercakap kena patuh peraturan mesyuarat, kena dapat daripada bagi dia hari, bagi dia hari. Baik. Bagi dia hari Tuan untuk Speaker, bagilah saya tarikh supaya kita sama-sama bincang usul saya. Yeah. Macam mana saya mau diam kalau ini sudah kali ketiga. Tuan Speaker bilang merayu. Mau merayu apa kalau sudah tiga kali kita reject? Rakyat Kota Belud. Kota Belud. Faham saya cakap tadi peraturan 43 secara bertulis mohon rayuan untuk mengusulkan balik. Faham soalan saya? Baik. Kalaupun saya tulis balik, apa jaminan Tuan Speaker bagi saya usul saya diterima? Betul, dibahaskan? Betul. Apa jaminan tiga sekarang kali ini? Datuk yang dipertua. Tiga kali pun kamu rejek. Rakyat Sabah marah Datuk yang dipertua. Waktu Tuan Speaker allow Menteri ke apa ni ekonomi untuk bagi panjang lebar jawapan, yet selepas itu aset Petronas kena rampas kan? Betul kan? Jadi sekarang ni di mana? Apa lagi tindakan kita? Kena rujuk balik, itu tak betul tu. Ya, itu adalah commercial decision by the Petronas. Sebab itu kita mau dengar, kita mau bahas di sini. Dewan rakyat. Jadi kita mau bahas di sini Dewan rakyat. Sebab itu kita mau dengar di dalam dewan. Kita bukan mau lawan Tuan Speaker. Saya minta Kota Belud sila tulis hari ini juga kepada Speaker. Bagi jaminan Tuan Speaker. Bagi jaminan bahawa Kota Belud akan diberikan usul ini. Tuan Speaker, you are disgraceful. Terima kasih. Saya mengikut arahan. Saya menjalankan tugas dengan mengikut undang-undang. Bagi kesalahan gagal membentikan kerja di kawasan Desin sebagaimana dikendaki oleh Satuan. Saya setuju usul ini saya dibawa. Denda tidak melebihi RM100,000. Perkara ini dicetuskan oleh Pakatan Harapan. Pakatan Harapan, perkara ini bermula. Pasal 13 bertujuan memasukkan seksyen baru 29 A. Dalam Akta 313 yang menghendaki pemohon bagi sesuatu lesen kecil selesaikan untuk menyediakan pelan kawasan lesen kecil ini isu negara, bincanglah cara bertujuan memasukkan seksyen baru 31 itu tidak penting menteri berhubungan dengan tata cara pemberhentian kerja pegantungan dan pembatalan lesen kecil yang menggunakan kuasa sedia ada pengarah seksyen 25, 26, 27
Fasa 15 bertujuan memindah akses seksyen 32. Tuan Speaker, bagi saya jawapan bilang betul ini. Saya tulis. Saya tulis kepada Dewan, kepada Tuan Speaker. Tapi Tuan Speaker, bagi saya jaminan supaya usul saya dibahaskan dalam Dewan ini. Bagi saya jaminan. Untuk memindah seksyen 40 bagi membezakan hukuman bagi kesalahan memindahkan hasil utama hutan dan hasil kecil hutan Tuan Speaker ni mesti dengar. Di mana bagi kesalahan berhubungan dengan hasil hutan utama Tuan Speaker, ada masalah pendengaran atau tak dengar? Berbeza. Tuan Speaker, ada masalah pendengaran ke? Tujuan memindah seksyen 43 dengan memasukkan perenggan mengenai prosedur. Tuan Speaker, ada masalah pendengaran ke? Tak dengar orang cakap ni? Ada masalah pasal pendengaran 18 ke, bertujuan untuk memindah seksyen 47. Ada masalah pendengaran ke? Tak dengar orang ni. Diberikan di bawah seksyen Tuan Speaker memalukan lah. Kecil, pemegang permit jalan, perkhidmat atau Tuan Speaker, you are memalukan. Anda lah punca segalanya ni. Serta menaikkan hukuman ke atas kesalahan di bawah seksyen Tuan Speaker, itu. Pasal 19 bertujuan memindah sahaja. Seksyen 48 yang bersifat editorial dan berbangkit daripada pindaan Menteri PAH ni Ketua Hari. Mereka cakap ini markah PAH ke? Ini parlimen lah. 3-1-3. Tuan Speaker, ini bukan markah Rusila loh. Ini parlimen. Kita berbahal di parlimen. 50 bagi memberi kuasa kepada pindah untuk membenarkan pegawai hutan mengeluarkan permit jalan dan menaikkan hukuman atas kesalahan di bawah seksyen ini. Pasal 21 bertujuan untuk memasukkan seksyen baru 50 Kapitul A mengenai tempoh syarat dan pembaharuan permit jalan. Pasal 22 bertujuan memindah seksyen 58 Petronas untuk meluaskan commercial decision pembangunan hutan bagi perbelanjaan yang ditanggung oleh pihak kuasa negeri. Dalam menguruskan aset Petronas dirampas is not a commercial decision. Saya diarah diteruskan. Aset Petronas dirampas untuk memasukkan not a commercial decision dengan memberi kuasa apa kepada pihak berkuasa negeri. What commercial decision are you talking about? Atau melepaskan mana ada commercial decision? Pembangunan hutan. Ini merupakan satu ancaman kepada kedaulatan negara. Pasal 24 bertujuan untuk meminda seksyen 66 bagi Menteri meluaskan keperluan dan mengukur semua hasil hutan sebelum pemindahannya dari kawasan mereka desain kepada suatu desain kecil yang menaikkan hukuman di atas kesalahan di bawah seksyen itu. Inilah pasal 25, 26 dan 27 bertujuan untuk meminda seksyen 67, 68, 69 aset negara. Sekejap, sekejap Menteri. Shah Alam bercakap atas mikrofon mana tu? Shah Alam cakap dalam mikrofon mana tu? Saya tak benarkan. Baik. Baik. Saya dengan ahli dewan. Faham. Faham. Kami kamu tutup. Tuan Speaker, you are disgraceful. Saya ikut peraturan. Baik. Saya pun dipilih oleh rakyat. Ah, kamulah. Kamu pintu belakang punya orang. Ini menti Speaker tebuk atap weh. Speaker tebuk atap tak ada layar jadi Speaker. Tuan Speaker, you are Speaker tebuk atap. Baik. Ni parlimen lah kena bahas. Datuk Yang Di-Pertua, kita ada menteri luar. Baik. Tahulah. Saya bawalah satu je kan tempat. Saya minta supaya teruskan. Kalau tak boleh kontrol speaker kita break dulu. Hey, apa tak malu ni? Sambung pukul 2. Speaker, you memalukan speaker. Lihat dulu. Nak punca kepada kekecohan ini. Dato' Speaker, selesaikan isu kedaulatan dulu. Ahli Parlimen diminta keluar. Tak guna semua. Tuan Speaker ni. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Fasa 25, 26, 27 bertujuan memindah seksyen 67, 68, 69